Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama-sama saya Siti Nurdiyati Zaidi dalam Ringkas 10 Pagi. Henti tugas loji rawatan air Sungai Selangor Fasa 1, 2, 3 dan Rantau Panjang berikutan pencemaran sumber air mentah dikesan di Sungai Selangor awal pagi tadi. Pengurusan Air Selangor Seram Berhad, Air Selangor, menerusi satu kenyataan memaklumkan proses pencairan dan flushing bahan pencemaran yang terdapat di dalam Sungai Selangor. Sehingga 6.30 pagi tadi, pencemaran masih lagi dikesan di Sungai Selangor pada tahap bacaan 1 ton. Henti tugas keempat-empat loji itu menyebabkan gangguan bekalan air tidak berjadual melibatkan 1,196,457 akaun. Ia merangkumi 1,292 kawasan di wilayah Kuala Lumpur, Petaling, Kelang Shah Alam, Kuala Selangor, Hulu Selangor, Gombak dan Kuala Langat. Bantuan bekalan air ke kawasan terjejas disediakan pihak Air Selangor terutama kepada premis-premis kritikal seperti hospital dan pusat dialisis. Amaran cuaca peringkat waspada dengan hujan lebat dijangka berlaku di Sabah hari ini dan esok. Amaran dikeluarkan Jabatan Meteorologi Malaysia menerusi satu kenyataan. Kenyataan itu memaklumkan kawasan terlibat termasuk bahagian pantai barat Sabah, Sandakan, daerah Telupit, Kinabatangan, Beluran dan Sandakan serta Kudat. Seorang lelaki bergelar Datuk ditahan kerana menyamar sebagai pegawai kanan polis Bukit Aman bagi menyelesaikan pinjaman alung seorang peniaga. Ketua Polis Daerah Petaling Jaya ACP Ni Izani Mohd Faisal berkata suspek ditahan di Pusat Perubatan Universiti Kebangsaan Malaysia. Ia susulan penahanan seorang lelaki yang disyaki alung berusia 36 tahun 12 Oktober lalu. Kedua-dua tangkapan dibuat atas laporan daripada seorang peniaga selepas ditipu sebanyak RM60,000 oleh lelaki berkenaan. 12 orang awam terbunuh dalam satu letupan bom kereta yang menyasarkan ibu pejabat polis Afghanistan. Kira-kira 100 yang lain cedera. Serangan berlaku di Feroskoh, wilayah Gor. Menurut pegawai perubatan Gor, Juma Gul Yakubi, anggota keluarga pasukan keselamatan antara mangsa yang terlibat. Kumpulan Taliban dipercayai mendalangi serangan itu. Pelumba Yamaha Sepang Racing Team SRT Fabio Quartararo menerima tamparan hebat selepas menduduki tempat ke-18 pada Grand Prix Aragon di Sepanyol. Pelumba Perancis berusia 21 tahun yang memulakan saingan di petak utama bergelut dengan masalah tayar selain terbabas dalam sesi kelayakan semalam. Quartararo menamatkan saingan dengan catatan masa 42 minit 15.889 saat. Rakan sepasukan Franco Morbidelli dari Itali menduduki tangga ke-6 dengan catatan masa 41 minit 59.147 saat. Sekian berita yang disunting oleh Ashriq Fahmi Ahmad dari Pusat Berita RTM. Assalamualaikum dan salam sejahtera.